yang diberikan kepada pendatang asing yang tidak mengikut perlembagaan persekutuan. Walau bagaimanapun, terdapat keterangan yang mencukupi untuk menunjukkan bahawa pendatang yang bukan rakyat Malaysia diberi kad pengenalan biru secara haram oleh sindiket atau individu tertentu dan selepas itu mendaftar diri mereka sebagai pengundi dalam daftar pemilih berdasarkan kad pengenalan mereka. Langit biru. The one thing people interested in this RCI is about the project IC. Mana ada project IC? I think I spoke for about 45 minutes. I dedicated it to the previous proposal for the formation of the Royal Commission of Inquiry. You speak of RCI. RCI was the latest so-called action taken by the federal government. Syndicate memang ada. This problem had been in the making for more than 40 years. Hah? Apa bayar kamu sama? I don't see anything keluar dari laporan daripada inquiry yang dibuat oleh Royal Commission Inquiry untuk Illegal di Sabah yang memberi faedah kepada Sabah. I don't see anything yang memberi faedah kepada Sabah. Waste of time.